Soalannya, kini terdapat banyak penularan berita palsu di media sosial. Ini fahamkan dulu stimulus yang diberikan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Temu kembali bersama Ustazah dalam siri pada kali ini kita membincangkan beberapa lagi contoh soalan-soalan dan jawapan bagi soalan KBAT pendidikan Islam MIM. dan untuk seri pada kali ini kita akan fokus pada bidang akhlak Islamnya tingkatan 4 jom sama-sama Baik kita akan pergi kepada soalan yang pertama iaitu daripada pelajaran ke-22 di bawah tajuk bersikap benar menjauhkan kemunafikan anak boleh rujuk buku teks muka surat 192 soalannya kini terdapat banyak penularan berita palsu di media sosial. Ini fahamkan dulu stimulus yang diberikan. Uraikan hujah anda cara untuk menangani masalah di atas. Di dalam soalan ini, ia bergendakan kita untuk mendatangkan jawapan iaitu bagaimana cara atau tindakan atau langkah untuk mengatasi menangani masalah penularan berita palsu di media social. Mari kita lihat contoh jawapan. Pihak berkuasa perlu menguatkuasakan undang-undang cyber supaya pengguna media sosial tidak mudah menyebarkan maklumat-maklumat yang tidak sahih. Ini kerana penyebaran berita palsu akan mengakibatkan perpecahan dalam masyarakat. Kesimpulannya, kita mestilah mengamalkan sifat benar dalam kehidupan agar hidup diberkati Allah subhanahu wa ta'ala. Okay. soalan yang pertama. Kita terus kepada soalan kedua, pelajaran yang ke-23 iaitu di bawah tajuk khaf dan roja. Okay. Buku surat 198. Soalannya, dosa terlalu banyak. Adakah Allah subhanahu wa ta'ala akan ampuni aku? Itu adalah kata-kata dari pelajar dalam gambar itulah. Okay. Bincangkan tindakan yang sewajarnya diambil oleh remaja dalam gambar di atas. Ha? Juga dalam soalan ini berkendakkan tindakan ataupun cara ataupun langkah yang perlu diambil oleh pelajar ataupun remaja dalam gambar atau simulus yang diberikan. Kita lihat contoh jawapan. Remaja tersebut perlulah segera bertaubat kepada Allah kerana Allah SWT sukakan hambanya yang sentiasa memohon ampun dan mengharapkan keredaannya. Itu kita selitkan uh, bagaimana kaitannya dengan khauf dan raja. Kesannya, orang yang lengkap, jiwa akan menjadi lebih tenang. Kesimpulannya, kita mestilah menanamkan sifat khauf dan raja dalam diri agar hidup diberkati Allah Subhanahu okay. ta'ala Mudah saja ya anak-anak. Terusnya untuk soalan yang ketiga, pelajaran 23 juga di bawah tajuk khab dan raja surat 19 soalan yang kedua ini di bawah tajuk yang sama bagaimanakah sifat khab dan raja melahirkan muslim sejati huraikan ha, dalam tajuk ini ataupun dalam soalan ini anak-anak kena faham betul apakah dia khab dan apakah pula raja okay. contoh jawapan setiap muslim akan memelihara diri supaya tidak melakukan dosa dan maksiat jadi di situ kita nyatakan kesan sebenarnya bila mana seseorang Muslim itu memiliki sifat haf dan juga rojak. Okay. Kerana takutkan azab dan kemurkaan Allah. Kesannya mereka akan sentiasa memperbanyakkan amal soleh agar mendapat keredhaan Allah. Kesimpulannya, kita mestilah berusaha meningkatkan keimanan agar selamat dunia dan akhirat. Okay. Seterusnya, untuk soalan keempat, daripada pelajaran 24, unit uh, yang pertama iaitu adab terhadap orang sakit. Anak-anak boleh rujuk muka surat 201. Berdasarkan gambar di sebelah, terangkan pandangan anda tentang tanggungjawab masyarakat terhadap orang sakit. Jadi perhatikan dalam soalan ini, soalan tu ada fokus soalan iaitu merujuk kepada tanggungjawab masyarakat. Okey, tengok contoh. kan? masyarakat perlu memberikan perhatian sebaiknya kepada orang sakit okay, dengan menjaganya dengan baik dari segi fizikal, emosi dan ibadah. Biasanya, orang sakit akan lebih tenang dan cepat sembuh. Kesimpulannya, kita mestilah jaga adab-adab terhadap orang sakit agar hidup kita sentiasa disayangi Allah dan masyarakat. Okay, seterusnya, kita sambung kepada unit yang kedua, soalan yang kelima iaitu adab terhadap orang kurang upaya. Boleh rujuk muka surat 204. Di situ ada dua gambar dan soalannya, mengapakah situasi di atas berlaku? Okay. Baik. Kita lihat jawapannya, kurang kesedaran sivik dan nilai murni. Okay. Mengapa di situ merujuk kepada bagaimana masyarakat hari ini masih lagi boleh melakukan kesalahan tak sepatutnya lah. Ha, jadi kita lihat di situ kurang kesedaran sivik dan nilai murni dalam masyarakat menyebabkan mereka tidak mengendahkan tanggungjawab menjaga kemudahan yang disediakan kepada golongan orang kurang upaya. Kesannya akan menyebabkan kesusahan kepada golongan OKU okay, dalam menguruskan kehidupan seharian mereka. Simpulannya, kita mestilah bersama-sama memelihara dan menjaga kemudahan awam yang disediakan supaya dapat digunakan dengan baik. Okay. baik. Dan yang terakhir, bawah tajuk Masutiah menjamin kecemerlangan umat. Yang okay, nak boleh rujuk muka surat 212. Juga ada gambar raja di situ, ada dua gambar bentuk-bentuk uh, pembaziran lah. berdasarkan gambar di atas cadangkan langkah untuk mengatasi pembaziran yang sering berlaku dalam masyarakat. Okay, jadi kat situ kita perhatikan uh, fokus soalan adalah kepada langkah mengatasi uh, dan merujuk kepada masyarakat lah. uh, terlihat mendidik masyarakat untuk mengamalkan cara hidup yang bersederhana dalam kehidupan. Itu langkah yang kita cadangkanlah untuk isinya agar dapat menjauhkan diri daripada sifat boros. Kesannya akan melahirkan masyarakat yang berjimat cermat dan prihatin kepada golongan yang susah. Simpulannya, kita mestilah mengamalkan konsep wasatiyah dalam kehidupan agar dapat membentuk masyarakat yang berakhlak mulia. Okay? Jadi, Uh, sekadar itu dulu perkongsian untuk kali ini. Mudah-mudahan apa yang dikongsikan dapat membantu anak-anak menjawab soalan-soalan hebat Khususnya dalam perasaan yang akan datang. Dan mudah-mudahan ianya memberi manfaat kepada semua. Dan jangan lupa untuk like, subscribe, share. Apalagi lagi di yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.